Oke, selamat pagi dan selamat datang kepada kebaktian kita pada pagi ini. Syukur kita telah diberikan kesehatan yang baik. Itu juga dengan jemaah kita yang mengikuti di rumah, mengikuti talian bersama kita. Sebelum kita mulai, saya minta kita semua bangkit berdiri untuk panggilan berbakti. Tuhan mendengarkan kita dalam masa kesusahan dan kegembiraan. Tuhan tidak akan berpaling dari kita. Tuhan akan menyembuhkan kita dan memulihkan kita. Biarkan Tuhan yang hidup memasuki ke dalam roh Anda. Tuhan datang kepada kita dan bukan keberitaan kita. Seterusnya saya serahkan pujian untuk pagi ini kepada saudari Pamila dengan saudara kawan-kawannya. Shalom. Sebelum kita mulakan pujian penyembahan, mari kita berdoa. Haleluya Bapa di surga, kami bersyukur untuk sepanjang minggu ini Kau telah berkati kami. Kami juga mengucap syukur karena kami selamat sampai ke rumah Engkau Tuhan. Tuhan, kami menyerahkan diri kami, persiapkan hati kami untuk memuji dan menyembah Engkau Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Ku kan memujimu
Selamanya Tuhan kita adalah kudus, amin. Mari kita tepuk tangan bagi Tuhan kita. Di bumi, di surga, dan segala yang ada, sujud dan menyembah di hadapan-Mu, Raja semesta. Langit pun terbuka, sorak-sorai sukacita, gembira bergema bagai gemuruh ombak samudra terdengar. Kudus, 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 kuduslah Tuhan. Semua Tuhan itu suci. Suci, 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 sucilah Tuhan. Kudus, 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 kuduslah Tuhan. Suci, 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 sucilah Tuhan. Di bumi, di surga, dan segala yang ada, sujud dan menyembah di hadapan-Mu, Raja semesta. Langit pun terbuka, sorak-sorai sukacita, gembira bergema bagai gemuruh ombak samudra terdengar. Kudus, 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 kuduslah Tuhan. Suci, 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 sucilah Tuhan. Kudus, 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 kuduslah Tuhan. Suci, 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 sucilah Tuhan. Biarlah semua yang bernafas memuliakan-Mu. Surga dan bumi pun bersorak merayakan-Mu. Biarlah semua yang bernafas memuliakan-Mu. Surga dan bumi pun bersorak merayakan-Mu. Nyanyikan pujian, kudus, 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 kuduslah Tuhan. Selamanya Tuhan itu suci. Suci, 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 sucilah Tuhan. Kudus, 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 kuduslah Tuhan. Suci, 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 sucilah Tuhan. Haleluya, terima kasih Tuhan. Kami nyanyi bagi haleluya bagi Engkau Tuhan. Karena kami tidak usah takut Tuhan. Aku percaya Tuhan Engkau serta kami. Haleluya.
Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu di Bapakku, datang kami menyembah di sini. Ku percayakan ada bagiku, tak usah ku takut, sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas, kau berhiburku. Saat ku lemah, kau kuatku. Ku nyanyi haleluya, haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyikan, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Tak usah ku takut, sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas, kau berhiburku. Saat ku lemah, kau kuatku. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Sekali lagi ku nyanyikan, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu di hidupku. Mari kita berdoa. Allah Bapa di syurga, Engkaulah Tuhan yang hebat. Engkaulah Tuhan yang bersama dengan kami semua. Bapa, kami tak usah takut. Kami tak perlu bimbang. Semasa kami lemah, Engkau kuatkan kami semua, Bapa. Kami hanya mau mengucap syukur. Kami hanya mau menyembah-Mu. Kerana Engkau Tuhan yang begitu baik. Terima kasih Tuhan. Dan Bapa, semasa kami datang ke hadirat-Mu, kami berdoa Bapa, minta Engkau seledilah
hati kami semua. Bapa, minta Engkau bersinarlah dalam hati kami semua. Bapa, dalam kehidupan kami, ada mana tempat yang tidak berkenan dengan hati-Mu, yang tidak memuliakan nama-Mu, Bapa. Tidak kira dari segi perbualan, ataupun fikiran, bahkan perbuatan. Kami minta Bapa, Engkau selitilah semua ini. Dan Bapa, bagaimana tempat yang tidak berkenan dengan hati-Mu, Bapa, kami minta Engkau mengampunkan dosa kami. Bapa, memang kami tidak layak. Tapi oleh sebab kasih-Mu yang begitu besar, oleh sebab Engkau begitu mengasihi kami semua, Engkau berikan anak-Mu yang tunggal, yaitu Yesus Kristus, mati untuk kami semua, untuk menebuskan kami semua, Bapa. Kami hanya dapat berikan kemuliaan kepada-Mu, dan kami hanya dapat bersyukur. Bapa, semasa kami berdiri di hadirat-Mu, Bapa, setiakan hati kami semua. Kami hanya mau berjumpa dengan-Mu dari sini, tidak kira di sini ataupun dalam talian, Bapa. Kami hanya mau kemuliaan yang penuh di tempat ibadah ini. Kami hanya mau Engkau berada bersama dengan kami semua semasa kami menyembah-Mu. Kami hanya mau mendekati-Mu, Bapa, kerana Engkau begitu baik. Dan Bapa, semasa kami berkumpul di sini, memang ada di kalangan kami sekarang berhadapan dengan masalah, berhadapan dengan penggumulan, berhadapan dengan penyakit. Mungkin tak ada orang tahu, tapi Bapa, Engkau tahu. Bapa, kami serahkan setiap pribadi ke dalam tangan pemilah Engkau. Jangkau. Minta Engkau berikan penghiburan. Minta Engkau berikan kekuatan. Bapa, Engkau tahu setiap hati kami. Dan terutama pada pagi ini kami mau serahkan saudari meeting ke dalam tangan-Mu. Bapa, kuatkan hati dia. Berikan dia kekuatan. Dan urapilah dia dengan Roh Kudus-Mu, supaya bagi firman yang diberitakan dapat bagi tahu kami semua bahawa tahun ini merupakan tahun persiapan. Bapa, ada kami semua sudah bersiap untuk menantikan kedatangan Yesus Kristus kali kedua, Bapa. Melalui firman hari, Bapa, setiakan hati kami semua, supaya kami tidak malu semasa berhadapan dengan-Mu, supaya kami berbuah semasa Engkau datang. Dan kami juga mau berdoa, terutama kami mau bersyukur untuk General Conference yang telah diadakan pada minggu lepas. Kami bersyukur kerana Reverend Dr. Jayakumar telah dipilih untuk menjadi bishop bagi 4 tahun yang seterusnya. Bapa, kami berdoa, Bapa, minta Engkau berikan kekuatan kepada dia, berikan dia ada visi dan misi, supaya dia tahu apakah keperluan dalam negara kami. Dan dapat membimbing semua jemaat-jemaat, semua pembimbing untuk menuju kematangan dari Yesus Kristus, dan berikan kami satu visi yang kami tahu, yang kami dapat capai, terutama dalam 4 tahun ini. Dan kami juga mau berdoa untuk dunia ini. Terutamanya kami mau berdoa untuk para pelarian. Bapa, minta Engkau berbelas kasihan kepada mereka. Biarlah mereka dapat mengenal-Mu dalam mimpi, ataupun biarlah Engkau menjaga mereka supaya mereka ada peluang untuk mendengar Injil-Mu, untuk mengenal Yesus Kristus, kerana Yesus Kristus lebih mulia daripada semuanya dalam kehidupan mereka. Dan kami juga tahu, Bapa, mengikut pertubuhan kesihatan dunia, mereka telah meramalkan bahawa pada tahun ini mungkin dalam 10 orang terdapat 1 orang akan mengalami penyakit kemurungan. Jadi Bapa, kami berdoakan Engkau mengizinkan orang-orang yang mengalami penyakit ini dapat menemui, dapat merasakan kehadiran-Mu dalam kehidupan mereka, supaya mereka dapat memahami tentang kasih perkembangan-Mu dan dapat belajar untuk mengerjakan semua kebimbangan mereka kepada-Mu, Bapa. Kerana mengikut ajaran-Mu dalam Matius 6 ayat 34 sini berkata, sebab itu janganlah kami khawatir akan hari besok, kerana hari esok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Jadi Bapa,
Biarlah mereka dan kami juga belajar untuk berserah kepadamu. Dan ajarlah kami semua untuk mencari dahulu kerajaan-Mu dan kebenaran-Mu. Bukan tentang apa yang kami makan, apa yang kami pakai, apa yang kami minum. Tetapi kebenaran-Mu, tetapi kerajaan-Mu dulu. Dan kami juga mau serahkan kebaktian pada pagi ini ke tangan-Mu. Dari awal sampai akhirnya sepenuhnya, Bapa. Minta Engkau campur dengan minta Engkau, Bapa, Engkau bimbing. Hanya karena kami mau meninggikan nama-Mu, karena kami mau memuliakan nama-Mu. Segala kemuliaan hanya bagi-Mu, Bapa. Karena hanya Engkau layak disembah dan layak dipuji. Terima kasih, Bapa. Karena Engkau mendengar doa kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita sama-sama mengaku iman kami dengan pengakuan iman rasul. Mari. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Kali langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dikuburkan, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke syurga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, kerajaan kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Sila duduk. Shalom saudara dan saudari yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Syukur kerana kasih dan anugerah Tuhan, pagi hari ini kita boleh datang bersama beribadah di rumahnya. Saya mengalu-alukan kedatangan anda semua, baik yang berada di ruangan ibadah ini ataupun yang berada mengikuti kebaktian secara online. Harapan kami, doa kami, semoga anda semua diberkati melalui kebaktian kita pada pagi hari ini. Seterusnya, yang mengikuti live online, kamu boleh menggunakan live chat untuk mengirim salam anda dan juga bahan doa anda di dalam live chat itu. Nanti kita akan mendoakan dia. Seterusnya, pendaftaran kebaktian seperti biasa ini selalu diumumkan. Untuk mengekalkan penjarakan sosial, ruangan ibadah ini hanya dapat menampung 72 orang saja. Jadi diminta jemaat yang mau datang itu mendaftar. Biasanya hari Selasa boleh mendaftar sudah. Pastor Chan akan selalu send link itu di dalam grup PBM TMC. Jadi kalau mau ikut kebaktian di ibadah di gereja ini, jangan lambat untuk mendaftar. Tapi kalau yang tak dapat datang, kita pun tidak akan terlepas untuk memuji Tuhan. Kita akan sentiasa boleh mengikuti kebaktian secara online. Jadi seterusnya saya akan skip ini ya, saya selalu diberitahu. Jadi seterusnya kita kepada slide perpuluhan bagi SCAC, sila ambil perhatian. Tarikh tutup untuk memberi persembahan anda adalah 13 September. Dan seterusnya kita bersyukur kerana gereja kita sangat diberkati Tuhan dan gereja kita juga menjadi berkat bagi ramai orang. Setakat ini telah ramai yang mendapat bantuan daripada bank makanan ini. September sehingga kini sudah 66 buah keluarga telah mendapat bantuan. Jadi sekiranya anda tahu sesiapa yang memerlukan bantuan dari segi makanan ini yang sehingga sekarang ini tidak mempunyai pekerjaan, boleh menghubungi saudari Tis ya, nombor telefon ada tertera di slide, ataupun anda juga boleh memberitahu pastor supaya mereka boleh dipanggil untuk mendapatkan bantuan makanan ini. Dan seterusnya kita akan memulakan semula Persekutuan Wira pada 27 September ini. Jadi wira-wira sila ambil perhatian, pastikan anda meluangkan masa dari 7:30 sehingga 9 malam pada 27 September ini. Sama-sama mengikuti Persekutuan Wira dan sama-sama belajar firman Tuhan di tempat ini. Dan seterusnya yang
yang kita akan mengadakan kursus langkah-langkah menuju kebebasan di dalam Kristus. Jadi pada 18 Oktober pada bulan hadapan. Jadi sesiapa yang mau mengikuti selepas kebaktian ini nanti boleh mendaftar dengan saudari Catherine. Yuran dia cuma RM5 saja. Jadi jangan lepaskan peluang ini. Saudara juga boleh memberitahu yang tidak datang ke gereja pun boleh mengikuti. Kita terbuka juga kepada orang luar untuk mengikuti kursus langkah-langkah menuju kebebasan di dalam Kristus ini. Dan seterusnya, sekiranya Anda ingin memberikan tersekat suara pagi ini, memberikan persembahan bagi yang berada di ruangan gereja ini, selepas ini nanti Anda boleh beratur dan masukkan persembahan Anda ke dalam kotak yang tersedia di belakang. Tapi bagi yang suka transfer online pun boleh, Public Bank dan M-Bank, nombor akaun tertera di slide. Selepas transfer, sila kirim resit anda itu kepada pihak akaun gereja supaya dia boleh menghantar resit kepada saudara dan saudari. Ataupun anda pun boleh menggunakan Sarawak Pay untuk membayar perpuluhan anda. Yang tidak ada di dalam buletin ini, doakan pada 16 September, pada hari Rabu yang akan datang ini, kita akan mengadakan bengkel BM Committee bagi daerah Kuching Barat. Jadi masa diadakan adalah pukul 8 hingga 1 petang. Ada kurang lebih 55 orang yang telah mendaftar. Doakan untuk Reverend Lau supaya ada kebijaksanaan dalam dia mengajar kita bagaimana kita boleh membangun dan menggerakkan pelayanan bahasa Malaysia ini bagi daerah Kuching Barat. Jadi doakan juga semua peserta yang telah mendaftar itu semua sehat dan kita boleh menghadirinya untuk sama-sama belajar pada hari Rabu akan datang ini. Jadi sekian saja pengumuman berita gereja untuk hari ini. Tuhan memberkati. Terima kasih Saudari Siti, itulah berita gereja kita. Sebentar lagi kita akan memberi, diminta kita nanti akan pergi ke belakang, ada kotak tersedia di belakang sana. Dan sebelum itu, mari kita berdoa. Ya Tuhanlah Bapa kami bertata di syurga, kami mengucap syukur dan terima kasih kepada Engkau atas segala berkat yang Engkau telah berikan kepada kami sepanjang minggu ini. Terima kasih juga Tuhan dengan pekerjaan yang Engkau berikan kepada setiap kami yang ada di sini Tuhan Yesus. Berkatilah tangan kami yang akan memberi Tuhan. Terima kasih Tuhan, ajarlah kami memberi dengan hati yang suci dan bukan kerana terpaksa. Terima kasih Tuhan Yesus, inilah doa kami. Amin. Sementara persembahan dijalankan, semua kita nyanyikan lagu ini. Bunyi sangkakala
sang kekal, dalam bunyi sang kekal, dalam bunyi sang kekal, dalam bunyi sang kekal aku ada. Puji Allah puji Dia segenap bumi, di surga pun memuji-Mu. Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Oke, terima kasih. Silakan, Amin. silakan duduk. Sekarang kita beribadah untuk mendengar firman Tuhan yang diambil dari Ista 2 ayat 12 sampai 13. Ista 2 ayat 12 sampai 13. Jangka masa rawatan kecantikan biasanya berlangsung selama 1 tahun, 6 bulan dengan minyak mur. 6 bulan lagi dengan minyak wangi-wangian yang lain. Selepas itu tiap-tiap anak dara itu bergilir-gilir dihadapkan kepada Raja Ahsyweros. Pada masa seorang anak dara keluar dari istana wanita untuk menghadap raja, dia dibenarkan memakai apa sahaja yang dihendakinya. Seterusnya Wahyu 19 ayat 6 sampai 8. Wahyu 19 ayat 6 sampai 8. Kemudian aku mendengarkan sesuatu seperti suara sekumpulan orang ramai, seperti deruman air terjun, dan seperti gemuruh-guruh. Aku mendengar mereka berkata, "Pujilah Allah, kerana Tuhan Allah kita yang Maha Kuasa itu Raja. Marilah kita bersukacita dan bergembira. Marilah kita memuji keagungannya, kerana masa perkawinan anak domba sudah tiba dan pengantin perempuannya sudah siap untuk perkawinan itu. Pengantin perempuan itu telah diberikan pakaian linen yang bersih dan berkilauan untuk dikenakan. Pakaian linen itu perbuatan baik yang dilakukan oleh umat Allah." Itulah firman kita. Saya menjemput Lau Meeting untuk khotbah kita pada pagi ini yang bertajuk Tahun Persiapan. Selamat pagi, pastor, saudara dan saudari. Awal Tuhan ini saya mendengar seorang hamba Tuhan berkata 2020 ada tahun persiapan. Saya tidak dapat faham maksudnya pada waktu itu. Tetapi sekarang saya rasa sebilangan besar dari kita faham apa maksud itu tahun persiapan. Wabak COVID datang tanpa arahan. Banyak negara tidak bersedia menghadapi wabak itu. Banyak nyawa hilang, banyak orang tidak ada pekerjaan. Kasihan dan akibat COVID akan terasa lama. Walaupun selepas tempoh PKP berakhir, COVID juga memberi kesan kepada gereja. Tidak ada lagi kepastian hari Ahad di gereja dan kita hanya dapat melakukan ibadat melalui online. Kerana COVID, kita diharap untuk tinggal di rumah. Tiba-tiba kita mendapati bahawa kita mempunyai masa yang banyak. Mudah-mudahan kita telah menggunakan sepenuh masa yang banyak itu bersama keluarga dan fikir apa yang penting. Saya pasti ramai yang bertanya apa itu Tuhan ingat sampaikan kepada kita semasa PKP ini. Mengapa Tuhan mau kita semua berada di rumah? Mengapa Tuhan memberi kita hari-hari rehat yang tidak dirancangkan ini? Waktu berindah berkurang yang
istimewa ini pasti tidak dirancang oleh mana-mana manusia. Semasa PKP, kita semua tidak dibenarkan pergi ke pejabat atau melakukan tugas yang tidak penting. Tetapi apa yang telah kita lakukan dengan masa yang banyak itu? Atau apa yang akan kita lakukan dengan masa yang lebih? Secara beribadah, saya percaya Tuhan ingin kita mempersiapkan dari untuk apa yang akan datang. Tidak dapat dinafikan bahawa kita hidup pada zaman akhir seperti yang diangkatkan dalam Matius 24. Pandemik COVID hanyalah permulaan banyak peristimewa yang akan datang seperti peranyakan besar berakhir pembangunan semua baik suci. Penyangkutan kerajaan dan pengangkatan. Soalan besar yang harus kita bertanyakan adalah, apakah kita sudah bersedia? Oleh kerana kita akan bertemu dengan Raja segala Raja dan Tuhan segala Raja. Tidakkah anda fikir kita perlu bersedia dan mensiapkan diri? Petikan untuk hari ini, Esther 2 memberitahu kita bahawa sebelum Esther bertemu dengan Raja, dia perlu melalui 1 tahun persiapan. Esther bukan sahaja perlu berbau wangi, nampak cantik, tetapi dia harus melalui mengujikan rohani. Itu bukan pembedakan kosmetik untuk Esther kerana dia sudah cantik dan berseri. Jika tidak, dia tidak akan dipilihkan. Jadi, lawatan kecantikan Esther di sini adalah menggunakan kecantikan dalangan. Sekarang saya ingin memberitahu anda kesaksian yang dikongsi oleh Pastor David Chu. Bertahun-tahun yang lalu, Pastor Chu mengatakan ada seorang pastor menolongnya yang telah lama bersara. Namanya Kim Sing Ho. Bersama Pastor Kim masih muda, istrinya mati ketika anak-anak mereka masih kecil dan mereka sangat rindukan ibu mereka. Kemudian Pastor Kim juga mati secara tiba-tiba. Disangkakan cerita, anda boleh mendengar seluruh kesaksian surga di YouTube. Pastor Chu meminta rakannya, pastor yang lain, mempersiapkan acara penggemumian. Mereka persiapkan badan menggunakan pakaian dan meletakkan Pastor Kim di dalam peti mayat. Tiba-tiba, Pastor Kim bangun dan mengakukan semua orang yang di sekelilingnya. Berapa hari kemudian, Pastor Chu bahawa dia pergi ke Pastor Chu mengunjukkannya. Dia beritahu Pastor Chu bahawa dia pergi ke surga dan menemui istrinya. Pastor Kim berkata kepada Pastor Chu, istriku di surga sangat cantik. Pastor Chu bertanya lagi, semasa dia berada di bumi, dia tidak cantik. Pastor Kim kata bahawa ada kelihatan sangat cantik dan dia juga bertemu dengan Papa Abraham. Pastor Kim berkata, dia fikir Abah Abraham sangat tua, tetapi semua orang di surga kelihatan muda. Nah, tujuan saya memberitahu anda kesaksian ini adalah untuk memastikan anda bahawa di masa depan, apabila kita pergi ke surga, kita akan memiliki tubuh yang mulia dan cantik dan muda. Harapan yang berbawa menghiburan bagi orang-orang seperti kami yang berumur 15 ke atas. Ini juga
mengingatkan kita bahawa kita tidak perlu pakai banyak wang, masa dan sumber untuk mencantikkan tubuh. Itulah mengapa pagi ini kita berbicara tentang rawanan kecantikan Esther. Kita tidak dibicara tentang kecantikan fisiko atau pengambilan luaran, tetapi kita melihat rohani yang suci dan bicara tentang kecantikan dalamnya. Kita perlu bersiap secara rohani agar kita oleh sedia sebagai pengantin perempuan khusus. Mari kita belajar dari Ratu Esther bagaimana dia mempersediakan diri untuk bertemu dengan raja. Pertama, Esther menggunakan minyak myrrh selama 6 bulan. Apa itu myrrh? Myrrh mempunyai 2 kegunaan. Satu, minyak wangi dan minyak penggawatan. Pagi ini kita ingat melihat myrrh dalam 2 aspek atau ciri. Pertama, kita hasil perkataan myrrh dalam Alkitab. Myrrh melakukan kepatihan. Adalah lihat, Esther adalah anak yakin yang dibesarkan oleh sepupunya. Dia kehilangan ibu bapa ketika dia masih muda. Tetapi diragukan lagi dia merasa sakit hati atau tidak diinginkan atau tidak disayangi. Esther boleh memilih untuk bersikap pahit tentang masa kecil. Dia juga dapat memilih untuk bersikap pahit atau tidak dalam kehidupannya. Dia harus meninggalkan impian sendiri. Cita-citanya merancang dan menetap di mana dia mahu berada. Dia mempunyai pilihan untuk memilih menjadi pahit atau melaspakannya. Di bawah bimbingan Roh Kudus, kita juga mempunyai pilihan untuk memilih bersikap pahit tentang masa kecil kita, tersinggung dengan cara orang lain memperlakukan kita, atau kita boleh memilih untuk melaspakan dan membiarkan Tuhan menyapukan kita dari masa lalu kita sehingga kita dapat menetapkan diri kepada Yesus seperti yang dikata dengan Ibrani. Kami boleh belajar sama. Buang segala halangan yang menghalang kita dan dosa yang berbuat kita. Marilah kita tempuh perlombaan di hadapan kita dengan tekun. Kita menjadi pahit kerana kita merasakan bahawa seseorang telah membuat kita marah, menyakitkan hati kita sehingga kita tidak dapat memaafkan orang itu. Semasa saya mensedia khotbah ini, Roh Kudus membicara dengan saya bahawa saya mempunyai kepahitan dalam diri saya kerana beberapa kejadian dalam beberapa tahun kebelakangnya itu. Bagaimana saya tahu saya mempunyai kepahitan terhadap orang itu? Saya sedar bahawa saya tidak dapat sukacita atau menarikan kejarannya. Oleh itu, saya berlutut di hadapan Tuhan dan berdoa dan meminta Dia untuk mengampuni saya dan menghilangkan kepahitan dalam diri saya. Saya juga meminta Tuhan untuk menolong saya mengganggu orang yang telah menyakitkan hati saya. Dan saya mengucapkan doa berkat untuk orang itu.
Setelah berdoa, saya merasa bebas. Saudara dan saudari, kita perlu meminta Roh Kudus untuk menyatakan kepada kita jika ada kepahitan dalam diri. Kita setiap masa kerana kita hidup di dunia yang rosak. Kita mudah terluka atau tersinggung. Oleh itu kita memerlukan Roh Kudus supaya kita dapat menghadap Tuhan yang pengkasih dan meminta. Kita untuk melaspakan kepahitan dalam diri kita. Jika tidak, kepahitan kita akan menghalangi kita untuk mentapakati Tuhan dan jadi orang lain. Kepahitan seperti menggenggam telapak Tuhan kita, tahan kita. Kita harus melaspakan membuka telapak tangan kita sehingga kita dapat menerima dekat dari Tuhan dan hanya dengan itu kita dapat memberkati orang lain. Ciri kedua mua. Kepatan dengan mengawatan tubuh selepas kematian. Itu Rebecca dia menulis bahawa itu berbicara kepada kita sebagai mematikan diri sendiri. Yang bermaksud secara rohani mematikan keinginan daging kita. Jadi apa itu keinginan daging? Kami belajar itu Galatin sama senara keinginan daging maksud seksual kepancing, cemburu, melihat-lihat, dan tinggi, mabuk, dan lain-lain. Itu ialah keinginan daging. Lepaskan pertama persiapkan Esther ada mematikan diri sendiri. Artinya dia membiarkan dirinya mati untuk kehidupan yang mementingkan diri sendiri. Untuk nafsu kedagingannya menjadi tubuhnya. Tunggu kepada Roh. Esther jika harus mematikan keinginan dirinya sendiri, usahanya sendiri dan bintangnya sendiri. Bersama dengan semua yang pernah dia sebagai dalam kehidupan di bumi ini. Esther harus mematikan kehendak sendiri seperti itulah yang harus kita lakukan agar kita jaga tanpa berkata. Bukan berhantarku tetapi berhantarmu berlakukan. Seperti yang Yesus berkata dengan Lukas 22. Yesus berkata dalam Matius, jika seorang hendak mengikut aku, dia mesti melupakan kepentingan sendiri, memikul salib dan mengikut aku. Alkitab memberi tahu kita bahawa kita berada di dunia tetapi kita bukan milik dunia. Itu maksud sistem nilai kita tidak boleh sama sistem nilai dunia. Izinkan saya beritahu anda contoh. Sebilangan besar ibu bapa sangat mengambil berat tentang pendidikan akademik anak-anak. Tidak ada yang salah dengan itu. Tetapi berapa banyak ibu bapa Kristian yang sebenarnya memintakan pendidikan Kristian anak mereka untuk memastikan bahawa anak-anak mereka belajar Alkitab dan mempunyai tabiat membaca Alkitab setiap hari. Esther dan Hegai membimbingkan dalam 1 tahun persiapan itu. Sebagai orang percaya, kita mempunyai penjaga Roh Kudus yang menunjukkan kepada kita semua perkara yang perlu kita lakukan untuk membuat diri kita bersedia ketika Yesus kembali. Kita
perlu selalu minta Roh Kudus untuk menyatakan kepada kita apa perkara yang perlu kita tolak. Izinkan Roh Kudus untuk menolong kita mengupis lapiskan luar yang merupakan hal-hal duniawi dan bertemu dalam sistem kita supaya nilai kita selaras dengan nilai-nilai Tuhan. Proses penyucian dalam untuk memastikan Esther suci dalam fikiran, tubuh dan roh sebelum bertumbuh dengan rajanya. Oleh itu, ini menunjukkan bahawa kita perlu melakukan hal yang bersama. Suci dalam fikiran, tubuh dan roh apabila kita akan bertemu dengan raja kita. Selanjutnya kita melihat rawatan kecantikan kedua. Esther disiapkan dengan minyak wangi. Apa yang dilaporkan oleh minyak wangi dalam Alkitab? Minyak wangi secara hafiz bermaksud melalui asap. Jadi asap itu merujuk kepada doa kita kepada Tuhan. Oleh itu kita melihat bahawa persiapan kedua Esther membicarakan tentu mengampilkan kehidupan yang berdoa. Kita baca itu Mazmur, terima doaku seperti kemayang. Saya mau bercerita kekuatan doa oleh saudari Maria. Suami Maria adalah seorang pengagih Arab dan meminum 1 liter vodka setiap hari dan mengisap 2 bungkus rokok sehari. Pada pagi hari, ketika Maria masih mengantuk, suaminya berkatakan bahawa dia tidak sihat tapi masih mahu pergi bekerja. Maria tentu beriman sejak berumur 16 tahun dan percaya bahawa Tuhan selalu menyertai dan Tuhan selalu mendengar doa kita. Maria merasakan bahawa Roh Kudus memintanya untuk mendoakan suaminya sebelum dia pergi bekerja. Jadi mereka pun berdoa. Semasa berdoa, dia merasakan kuasa penyabukan keluar darinya. Dan Roh Kudus berbicara dengan berkata, sekarang dia tidak akan ingat bahawa dia sakit lagi pagi ini. Dan surat Tuhan berkata, katanya padanya untuk tidak minum arak selama 3 hari. Jadi pada petang itu ketika suami pulang, Maria bertanya kepada suami bagaimana perasaannya. Suaminya berkata, mengapa kamu bertanya kepada saya? Maria kemudian memberitahunya bagaimana dia sakit pagi itu. Suami berkata, saya sudah lupa masa itu, seperti yang Tuhan berhendaki. Kemudian Maria memberitahunya apa yang Tuhan minta, yaitu supaya dia berhenti minum arak selama 3 hari. Suaminya bersetuju dan dalam 3 hari itu dia mengalami berbulut, gemanta, tidak ada ubat yang menolongnya. Hanya mematuhi apa yang Tuhan telah berikut. Maria menulis, puji Tuhan, setelah 3 hari itu, suaminya tidak lagi meminum arak dan merokok. Dan dia menjadi seorang yang berjaya dan melayani di gereja. Lihat, itu adalah kekuatan doa. Maria mengalami Tuhan dalam doa. Kita juga perlu menemui dengan mengalami Tuhan dalam doa kita. Ramai saudari di sini telah mengakhiri konferensi doa wanita dan melalui konferensi ini. Tuhan juga berfirman kepada kita untuk meluangkan masa untuk berdoa
sekiranya kita ingat melihat sesuatu berubah. Kita tidak berhenti perlu menuput kebiasaan berdoa tanpa henti. Kita boleh harus percaya pada kuasa doa kita kerana Tuhan kita adalah Tuhan yang mendengar doa kita. Sorry. Mintalah Roh Kudus untuk mengajar kita bagaimana doa ajar kita sampai ke surga seperti kemenyan yang menyatakan Tuhan. Ketika hal terakhir yang termasuk dalam persiapan Esther adalah penujian. Apa yang dimaksud penujian dari seorang rohani? Mari kita lihat yang petikan berikut. Okey, Mazmur kita belajar bagaimanakah seorang pemuda dapat hidup suci. Dia dapat hidup suci mendengar mentari perintahmu. Rohani, baca lagi. Kamu sudah dibersihkan oleh ajaran yang aku ajarkan kepadamu. Ketua petikan ini memberitahu kita bahawa firman Tuhan membersihkan dan mensucikan jiwa kita apabila kita tarap. Sebagai ini, anak-anak Tuhan kita perlu meluangkan masa kita untuk membaca, belajar dan merenungkan firman kita. Sekiranya saya bertanyakan apakah anda mengasihi Tuhan, saya percaya hampir semua orang akan mengangkat tangan dan berkata kepada saya mengasihi Tuhan. Tetapi kalau saya bertanya berapa orang daripada kita membaca Alkitab setiap hari, saya fikir tidak banyak orang mengangkat tangan. Saudari dan saudara, jika kita mengatakan bahawa kita mengasihi Tuhan, tetapi kita tidak membaca surat cintanya yang merupakan Alkitab, beritahu saya bagaimana untuk membuktikan bahawa anda mengasihi dia. Janganlah kita malas. Marilah kita memurihkan diri dengan membaca firman Tuhan setiap hari. Mulakan dengan renungkan bagi setiap hari. Masa yang dihabiskan dengan Tuhan bukan masa yang sia-sia, tetapi merupakan masa di mana kita memberi makanan kehidupan rohani kita, supaya kita dapat memiliki kekuatan dan iman yang memintakan gunung. Ibrani 4 Jika mengatakan firman Tuhan itu hidup dan berkuasa, lebih tajam dari pedang pertama dua, yang menilai pemikiran dan sikap hati. Sekali itu kita perlu meminta Roh Kudus untuk menerangi kita dan kita minta firman Tuhan mengubah hidup kita supaya kita akan menjadi seperti Yesus. Izinkan saya menutup dengan menceritakan mimpi yang telah saya dengar dari seorang istri pastor yang dikongsikan 2 tahun yang dulu. Mari kita mengambil istri pastor ini, Mary. Mary berkata dalam mimpinya, dia mendapati dirinya berdiri di sebelah Yesus di tepi pantai. Yesus tidak mengatakan apa-apa kepadanya. Kedua-dua hingga berdiri bersama melihat ke arah laut. Kemudian tiba-tiba 2 lelaki datang. Salah seorang lelaki berpakaian macam ini, pakaian selam scuba, dan lelaki yang lain memakai pakaian renang saja dengan snorkel sahaja. Kemudian perahu datang dan kedua-dua orang itu menorok perahu ke dalam air
dan mereka masuk ke dalam perahu dan mulai mendayukan perahu ke arah laut. Mary dan Yesus hanya berdiri di tepi pantai dan melihat mereka dapat bercakap. Perahu itu didayung ke tengah laut yang dalam. Tiba-tiba tempat sebarang amaran angin kencang mula bertiup di seluruh laut. Gelombang dan ombak sangat tinggi. Rimbuk peti mulai kencang di mana-mana. Di pantai, Mary dan Yesus dapat melihat perahu itu berputar-putar dengan kuat dan kemudian perahu itu terbalik. Mary mengatakan bahawa dia sangat takut ketika perahu itu terbalik dan dia menyangka kedua lelaki itu akan lemas. Dia sangat risau dan beri hati. Kemudian dia berpaling melihat Yesus yang berdiri di sebelahnya. Yesus tetap tenang dan tenteram. Selepas beberapa ketika, dia nampak seorang lelaki menerang ke pantai. Siapakah lelaki itu? Lelaki yang memakai selam scuba. Dia bersedia untuk acara seperti itu kerana dia sudah sedia. Walaupun dia dilampakkan ke dasar lautan yang dalam, dia dapat menerang ke pantai dengan selamat. Setelah sekian lama, Mary mesti melihat yang keharap dapat melihat lelaki kedua, tetapi dia tidak muncul. Jadi Mary membaling dengan bertanya kepada Yesus, Tuhan, bagaimana dengan lelaki yang lain? Yesus menjawab, mereka yang bersiap akan diselamatkan. Mereka yang bersiap akan diselamatkan. Saudara dan saudari, adalah Anda bersedia? Wahyu mengatakan pengganting perempuan mempersiapkan dirinya. Oleh itu, kita harus seperti Ruta Esther yang membuat dirinya siap bertemu dengan Raja. Kesimpulannya, kita memerlukan Roh Kudus untuk menolong kita bersiap untuk menjadi pengganti perempuan Kristus dengan pertama, melepaskan kepahitan kita dan menginjikan Tuhan, menyapukan kita supaya kita dapat terus maju dan menerima berkat-Nya dan dapat menjadi berkat bagi orang lain juga. Dengan mematikan keinginan daging kita dan hidup untuk Kristus. Biarkan nilai-nilai Tuhan menjadi nilai kita. Kedua, berdoa tanpa henti dan mengalami Tuhan dalam doa kita. Dan ketiga, setiap hari marilah kita membaca, merenungkan firman Tuhan dan menjadi pelaku firman yang akan fikir kita dapat diperbaharui dan diubah menjadi seperti Kristus. Kemudian apabila singkakala ditiup, kita sudah bersiap menjadi pengganti perempuan Kristus. Amin. Terima kasih untuk saudari Siti untuk mentranslate ini belajar saya dengan Sister Peg dan Uti. Terima kasih. Terima kasih Saudari Laumeting atas
firman yang telah dia sampaikan pada kita pada pagi ini. Untuk respon itu, diminta kita semua bangkit berdiri dan nyanyikan lagu Tetap Cinta Yesus. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Allah Bapa, ini aku anakmu, layakanlah seluruh hidupku. Ya Allah Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ku mau cinta Yesus selamanya. Ku mau cinta Yesus selamanya. Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Allah Bapa, ini aku anakmu, layakanlah seluruh hidupku. Ya Allah Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Ya Allah. Ya Allah Bapa, ini aku anakmu, layakanlah seluruh hidupku. Ya Allah Bapa, ini aku anakmu, pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Pakailah sesuai dengan rencanamu. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa, kami bersyukur kerana telah mendengar firman-Mu pada pagi ini. Bapa, biarlah firman ini tertanam dalam hati kami semua, supaya kami bersiap, bersedia pada bila-bila masa Yesus datang kembali lagi. Dan kami berdoa Bapa, minta Engkau berdaftar, bukan saja di sini, di tempat ibadah ini, dan terlebih juga berdaftar dalam hati kami semua, di rumah kami, di negara kami Bapa. Kerana semasa Engkau berdaftar, semasa Engkau bersama dengan kami semua, Engkau juga bersama dengan kami semua. Jadi kami berdoa Bapa, supaya setiap jemaat di sini, kami menjadikan diri sendiri, tubuh badan kami menjadi sebagai tempat kediaman Roh Kudus-Mu. Dan biarlah Engkau menguasai hidup kami dan jadikan kami sebagai satu saluran untuk menyampaikan pekan-Mu, untuk menyampaikan kasih-Mu. Karena kasih-Mu begitu besar, begitu mulia. Dan biarlah kami semua dapat menjadi garam dan terang untuk-Mu dalam dunia ini. Tidak kira kami di mana, biarlah kami semua dapat memuji-Mu. Biarlah kami semua dapat menjadi satu kesaksian yang hidup. Dan oleh sebab itu,
orang ramai jiran kami, saudara kami dapat menerimamu, dapat mengenalmu secara pribadi. Terima kasih Tuhan kerana Engkau mendengar doa kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sudah tutup? Ambil saat teduh. Semoga Tuhan memberkati bagi sesiapa yang berminat untuk mengikuti kursus kebebasan dalam Yesus Kristus. Kamu boleh berdaftar di kaunter sana dengan saudari Catherine. Dia akan menguruskan semua pendaftaran kalian. Dan itu kursus adalah bermula dari pukul 10 sampai pukul 5 petang. Jam makan tengah hari akan disediakan. Okey? Terima kasih. Sekian, terima kasih.